Saudara, meskipun isu keganasan merupakan isu global, namun ia kurang mendapat perhatian rakyat Malaysia. Justru Pusat Serantau Asia Tenggara bagi mencegah keganasan berhasrat menjalinkan kerjasama dengan RTM bagi mendidik orang ramai terhadap isu berkenaan. Perkara itu dinyatakan timbalan ketua pengarahnya, Khairi Omar, selepas mengadakan pertemuan dengan ketua pengarah penyiaran, Abdul Muiz Syafi'i, di Angkasa Puri. Saya merasakan bahawa di pihak agensi saya, Pusat Serantau Asia Tenggara bagi mencegah keganasan dan Jabatan Penyiaran Malaysia, kita boleh bekerjasama dalam bidang contohnya latihan dan juga aktiviti-aktiviti awareness berkaitan dengan anti keganasan, counter terrorism, yang mana isu ini adalah isu semasa, isu yang perlu diberi perhatian, isu yang kita sama-sama perlu ambil berat kerana ia melibatkan semua pihak. Ancaman terhadap Malaysia memangnya adalah satu perkara yang memang sedia ada. Cumanya kita tidak dapat jangkakan pihak berkuasa kita, contohnya seperti pihak Polis Raja Malaysia, sentiasa memantau unsur-unsur anasi-anasi yang mungkin boleh menimbulkan kekacauan melalui aktiviti keganasan contohnya. Dan sering kita baca, kita dengar di radio dan juga di media sosial sebagainya mengenai tangkapan yang dibuat. Semuanya atas nama bagi memastikan Malaysia kekal aman. Tambah beliau, orang ramai terutamanya komuniti kejiranan perlu peka dengan keadaan sekeliling dan melaporkan segera kepada pihak berkuasa sekiranya terdapat aktiviti yang mencurigakan.